Alhamdulillah, saya berjanji jika peti undi Senawang Jaya ini menang, yang mana pada tahun 2008 kita kalah, kalau menang kita akan datang sini dan kita akan buat kenduri kesyukuran. Dan malam ini saya datang menunaikan janji saya, iaitu buat kenduri lemolih lembu dua ekor, mana yang mana kita semua hadir pada malam ini. Alhamdulillah, tahniah kepada peti undi ini yang telah pun menang walaupun sikit, 97 yang menang daripada 4,000 pengundi, 97 boleh bilang jari saja. Saya harap supaya peti undi ini dapat diurus dengan lebih baik lagi. Kita ada 4,050 orang pengundi, menang 97. Saya bukan boleh katakan itu satu keputusan cemerlang, tetapi alhamdulillah lah, daripada kalah tahun 2008 kita boleh pusingkan kepada menang 97 undi. Perlahan-lahan lah, ensot-ensot sikit-sikit, 2008 boleh besok menang lebih, kerja lebih, kita buat kerja elok-elok, wakil rakyat kerja kuat-kuat. Saya yakin pengundi di Senawang Jaya ini akan terus memberikan sokongan tak belah bagi kepada barisan nasional kita di Dewan Undangan Negeri Paru ini. Yang penting tuan-tuan dan perempuan sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Dewan Undangan Negeri Paru ini telah dapat kita ambil semula, kita rampas semula daripada pembangkang yang menang pada tahun 2008. Tahniahlah saya ucapkan kepada Yang Berhormat Tuan Muhammad Ghazali Abdul Wahid yang telah pun diwakilkan oleh UMNO untuk menjadi calon pada pilihan raya yang lepas, dan Barisan Nasional telah menang kerusi paru ini.